tu presiden tak kira bangsa lah. Asalkan yang baik, yang bagus, idea okey. Kita perlukan seorang yang dikatakan presiden berjiwa rakyat. Sama ada beliau berupaya mendekati masyarakat, memainkan peranan istiadat beliau. Ini juga penting kerana kita mahu memastikan bahawa seseorang itu adalah seseorang yang kita boleh banggakan sebagai seorang rakyat Singapura. In my opinion, representation is important because seeing yourself at a higher position can remove any types of stereotypes and discrimination against your own race or your own group. Kita negeri salah satu kedua minoriti yang besar. Kita hendak orang-orang Melayu menjadi presiden. Jadi di misi mahu ada berbaik dengan masyarakat dan tengok apa yang kriteria-kriteria yang disahkan pada kerajaan. Perlu kuat dia mesti mahu berbaik kepada masyarakat berbilang kaum itu. Whoever that person is that becomes the next president, be Malay or non-Malay basically, to me the most important thing, he must actually command the respect of every Singaporean. Together I think we can move Singapore forward and I'm confident that our community inshallah over time will play a more important role as we have done in the last 50 years to shape Singapore for the next 50 years.